Bagi saya, proses untuk menggunakan khidmat di Sembilah amatlah senang. Pada saya, saya amat menggalakkan pengantin-pengantin yang baru yang di luar sana untuk menggunakan khidmat Bismillah. Bismillah menawarkan all-in-one package, so saya tidak perlu risau untuk segala apa yang kurang. Saya mengucapkan selamat maju jaya kepada Bismillah Catering. Semoga sukses selalu dan menawarkan khidmat yang terbaik untuk pelanggan-pelanggan mereka yang seterusnya.